Quran surah Hud. Dalam Quran Allah Taala berfirman, surah Hud ayat 54, kami boleh berkata bahawa setengah daripada sembahan kami telah mengenakanmu sesuatu penyakit gila. Hud menjawab, sesungguhnya aku bersaksi kepada Allah tentang kebenaranku, dan kamu juga saksikanlah bahawa aku bersih daripada dosa perbuatan syirik kamu. Cerita ada orang kafir sembah berhala, kata Hud ni dah kena penyakit gila sebab ajak mereka sembah Allah Ta'ala dan menyuruh mereka meninggalkan sembahan berhala. Ayat 55, menyembah yang lain daripada Allah, maka rancangkanlah tipu helah kamu semua terhadapku. Janganlah kamu beri tempoh kepadaku mempertahankan diri, kerana sesungguhnya aku bertawakal kepada Allah, Tuhanku dan Tuhanmu. Tiadalah suatu daripada makhluk yang bergerak di muka bumi, melainkan Dia yang menguasainya. Sesungguhnya Tuhanku tetap di atas jalan yang lurus. Jika kamu membelakangkan seruanku, maka aku telah sampaikan apa yang diutus oleh Allah untuk menyampaikannya kepadamu. Dan Tuhanku akan menggantikan kamu dengan kaum yang lain. Kamu tidak dapat membahayakan Allah sedikit pun. Sesungguhnya Tuhanku Maha Pemelihara tiap-tiap sesuatu. Dan apabila datang azab kami selamatkan Hud serta umatnya yang beriman dengan rahmat daripada kami, dan kami selamatkan mereka daripada azab yang keras. Dan itulah kaum Ad yang mengingkari ayat-ayat Tuhan mereka dan menderhakai rasul-rasulnya, dan menurut perintah semua ketua yang degil lagi ingkar. Dan mereka ditimpa laknat di dunia ini dan pada hari kiamat. Ketahuilah sesungguhnya kaum Ad itu telah kufur akan Tuhan mereka, yakni Allah. Ketahuilah sesungguhnya kebinasaanlah akhirnya bagi kaum Ad, kaum Nabi Hud. Maksudnya Allah Ta'ala binasakan kaum Ad ni disebabkan mereka ingkar perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yakni Allah Ta'ala utus Nabi Hud ajak mereka sembah Allah dan tinggalkan sembah tokong, tapi mereka tetap nak sembah tokong, maka Allah Ta'ala binasakan mereka, hancur binasakan mereka dengan azab bala bencana. Dan kaum Samud, kami utus saudara mereka Nabi Saleh. Ia berkata, wahai kaumku, sembahlah kamu akan Allah. Sebenarnya tiada Tuhan bagi kamu selain daripada Allah. Dialah yang menjadikan kamu daripada bahan-bahan bumi, serta menghendaki kamu memakmurkannya. Oleh itu, mintalah ampun kepada Allah daripada perbuatan syirik. Kemudian, kembalilah kepada Allah dengan taat dan tauhid. Sesungguhnya Tuhanku sentiasa dekat lagi sentiasa memperkenankan permohonan hambanya. Mereka menjawab dengan berkata, wahai Saleh, sesungguhnya engkau sebelum ini adalah dalam kalangan kami yang kami harapkan. Apakah engkau melarang kami daripada menyembah apa yang disembah oleh nenek moyang kami? Sesungguhnya kami berada dalam keadaan ragu-ragu tentang apa yang engkau serukan kepada kami. Mereka ragu-ragu untuk menyembah Allah SWT. Mereka masih berharap untuk menyembah tokong, walaupun dilarang oleh Nabi Saleh. Saleh berkata, wahai kaumku, apa pandangan kamu sekiranya aku berada dalam kebenaran berdasarkan bukti yang jelas daripada Tuhanku, dan Dia pula mengurniakan rahmat pangkat kenabian kepadaku sebagai pemberian daripada Allah. Maka siapakah yang akan menolongku daripada azab Allah jika aku menderhaka kepada Allah? Maka kamu tidak menambah suatu kebaikan pun bagiku selain daripada perkara yang merugikan. Dan wahai kaumku, inilah unta betina daripada Allah untuk sebagai tanda mukjizat yang membuktikan kebenaranku. Oleh itu, biarkanlah dia mencari makan di bumi Allah, dan janganlah kamu menyentuhnya dengan sesuatu yang menyakitinya. Kalau kamu menyakitinya, maka kamu akan ditimpa azab siksa yang dekat dalam
azab siksa yang dekat masa datangnya. Kaum Nabi Saleh cabar Nabi Saleh, kalau dia ni betul dia Nabi, bawa ajaran yang betul, keluarkan unta daripada batu. Maka dia Nabi Saleh berdoa kepada Allah SWT agar unta tu keluar daripada batu. Maka dengan ajaibnya Allah SWT mengeluarkan unta daripada batu. Tapi syarat dia tidak dibenarkan untuk bunuh unta tu. Mereka kemudian menyembelih unta itu. Lalu berkata Nabi Saleh kepada mereka, bersenang-senanglah kamu di tempat masing-masing selama 3 hari. Tempoh demikian itu adalah satu janji yang tidak dapat didustakan. Kaum itu malah tidak beriman kepada Nabi Saleh, dan mereka tetap menyembah berhala, dan mereka menyembelih unta yang Nabi Saleh dah larang mereka jangan sembelih unta tu, jangan bunuh. Tapi mereka bunuh unta tu. Mereka tak percaya kepada Nabi Saleh, walaupun dengan mata kepala mereka dah lihat unta dapat keluar daripada batu dengan kuasa Allah SWT. Maka apabila datang azab kami selamatkan Saleh beserta umatnya yang beriman dengan rahmat daripada kami, dan kami selamatkan mereka dari azab serta kehinaan hari itu. Sesungguhnya Tuhanmu dialah yang maha kuat lagi maha perkasa. Bila datang azab Allah SWT, Allah Ta'ala datangkan azab untuk binasakan kaum tersebut. Allah Ta'ala selamatkan Nabi Saleh beserta orang yang ikut Nabi Saleh, dan Allah Ta'ala binasakan orang yang tak mau ikut Nabi Saleh. Dan orang-orang zalim itu dibinasakan oleh satu letusan suara yang menggemparkan bumi. Lalu menjadilah mereka mayat-mayat yang tersungkur di tempat tinggal masing-masing. Mereka punah ranah seolah-olah mereka tidak pernah tinggal di situ. Ketahuilah sesungguhnya kaum Samud kufurkan Tuhan mereka. Ketahuilah sesungguhnya kebinasaan akhirnya bagi kaum Samud. Dan tempat kemusnahan kaum Nabi Samud ni sampai hari ni masih ada dekat Saudi, Arab Saudi tak salah. Dekat sana tempat kaum yang menyembah berhala, yang tak mau beriman kepada Allah SWT telah diperingatkan, dan Allah Ta'ala telah hantar azab dan binasa habis mereka semua. Inilah kebinasaan bagi kaum yang ingkar kepada perintah Allah SWT.